Kementerian Kesihatan menjalankan siasatan bagi mengenal pasti punca wabak pertussis atau batuk kokol membabitkan 3 individu dalam sebuah keluarga di Kampung Bahagia Rompin Pahang. Menteri Kesihatan Dr. Zaliha Mustafa berkata berdasarkan penemuan awal, punca wabak itu mungkin bermula dari ibu keluarga berkenaan namun siasatan lanjut masih dijalankan. Sebenarnya yang itu kita tengah siasat punca daripada keluarga yang mendapat sakit batuk kokol itulah atau pertussis ya. Penemuan awal kemungkinan ia bermula dari ibunya tapi itu pun kita kena lakukan siasatan lanjut. Dr. Zaliha berkata kes yang dilaporkan itu melibatkan seorang ibu serta 2 anaknya. Semua pesakit telah diberi rawatan dan kini stabil. Sementara itu, Pengarah Jabatan Kesihatan Pahang, Datuk Dr. Nor Azmi Yunus berkata, tiada kes baru batuk kokol dikesan hasil saringan dilakukan ke atas kontak rapat 3 beranak berkenaan. Wabak di Kampung Bahagia, wabak pertussis di Kampung Bahagia itu semuanya dalam kawalan dan tidak ada kes baru yang dilaporkan setakat ini. Dan kita jangkakan bila tak ada kes baru tu, kita boleh katakan selepas 14 hari daripada tarikh terakhir kes tersebut dikesan. Kes pertama dikesan 7 Ogos lalu membabitkan bayi berusia 2 bulan sebelum ibunya berusia 36 tahun dan seorang lagi anak wanita terbabit berusia 2 tahun disahkan positif pada 13 dan 17 Ogos lalu. Berdasarkan keadaan semasa, penularan jangkitan itu dijangka berakhir 27 Ogos ini.